Pi sana. Dah, kita balik aja. Sana. Kita bakul. Sana. Sini kita bakul dulu. Kau minum kopi? Hah? Jagung. Jagung. Nampak pun? Sikit-sikit boleh? Habis dah? Lompat-lompat. Oh, cik, di sana cik berlempang. Kutu lah. Jangan kocat. Dah. Makan apa? Apa tu? Wih, besarnya. Dia berenang. Dah masuk air lah. Dia dekat situ. Dah banyak lah. Apa? Tapi yang ni banyak. Ya, cukup cik. Kenapa? Ada isi tak ada isi? Ada. Tak ada isi tak pernah. Dah, makcik. Oi, sini lah, cik. Jatuh lah. Ya lah, sini. Ya lah. Ya. Dah lah, weh dah. Ya, cik, jom cik. Tu mana muka? Eh, kenapa Wafi kuih tu tak letak atas tadi? Kuih pink tu? Apa? Ha? Ya, jom ha? Jom ha? Jom. Kotor. Eh, kotor ambil apa tu? Kerang. Kerang gitu. Banyaknya. Sini mocik sini banyak. Oh, cik, jauh-jauh buat apa? Air nak pasang ha? Petin. Kacang, kacang bakul. Tak, ada apa-apa.
Dah lapis Yopi balik. Takutlah. Air pasang ni jaga. Eh Mochi, jangan jauh dah. Air pasang, air makin banyak lah. Tak apa dah. Oh no. Baby, jatuh. Jatuh. Eh, kenapa main kejauh-jauh situ, baby? Masuk dalam sikit. Air pasang ni, air makin dalam tau. Cik, jangan jauh-jauh lah. Dia nak cakap kencing lah pula. Kencing lah ambil air. Kencing kat situ je. Tadi mu rasa pergi tandas, saya rasa nak tahu dia. Haji nak pergi dengan Arah. Siapa nak kencing? Dia nak kencing ke punya Nara cepat. Saya nak kencing. Awak nampak bijak kita punya siapa? Nak kencing nanti cakap dengan dia. Nak seorang je tak nanti kencing. Dia tak ada